Oh, dia mah. Pin side. Kita coba kali. Pin side pula keluar. Allah. My dick dulu lah. Samadi. Ada pakcik orang nama Samadi. Eh, Samadi. Somebody wants to know the world. Samadi there, you know. Sorry, sorry. Buru peragi, peragi gitu. Minzalik, eh. 5 seconds and counting. Minzalik. Benaki. Mintat. Benaki. Minzalik. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Yalah. Kecoh lah lu. Gboy lu. Gboy jadi naik. Please don't break my heart. Eh, office ada orang. Jaga, eh tak ada orang jaga office. Ni, jaga office. Aku jaga bawah. Aku jaga. Bukan okay, ni ke? Apa? Ada castle. Haa, okay, dah tak, dah tak, dah tak. Dah, dah, dah. Santoy, santoy. Oh my god, toilet, toilet, toilet. Toilet window ada Ian lah. Aku tu office eh. Lag, lag, double lag. Window, oh my fucking god. Mana tu? Double window. Double window eh, guys, jaga eh, guys. Toilet window berjaga. Haa, toilet. Dia rushing lah, dia rushing. Toilet window dah buka. Jaga, jaga, jaga. Danish. Eh, Danish, Danish. Ah, oh, siapa boleh, siapa ada impact? Pecahkan ni, aku dah run out. Eh, jalan, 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 jalan. Tak boleh, jalan, ada drone, ada drone. Okay, now, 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 now. Wow. Razi, kau tengok siapa, Razi? Tak, tak, tak. Kau tengok siapa, Osa? Tak. Tadi yang kat connector window ada orang pecahkan ni, kasal. Eh lah, Osa lah, aku dah bunuh dia. Bah. Nak achievement. All that for that. All that. All for that. Save my sword. All that. Nakamaka wisi. Eh. Pantry, pantry, pantry. Eh. Eh. Nazi, pantry Nazi. Tahu takut babi kau. Sorry. Pantry. Ni, je tahu ni. Kau kat sini. Jaga, free fire. Pantry, pantry, pantry. Nice, pantry tu. Nice, kita ada camp, kita ada camp. Kita ada camp. Kita ada go yellow. Lala, lala. Eh, oh, macam mana? How? Kau bunuh ni kan? Senang dah. Lala, situ ada ni benda lah. Allah. Dia macam siapa ni? Tengah-tengah dunia pula. Ah, tu. Yellow, yellow, yellow. Allah. Ada satu. Kau, kau tengok tak masuk. Kau tengok planting, satu londes. R4 is defusing a bomb. You need to disable their defuser. Post blast situation. Ayo. Susah macam gini. Oh fuck. It's okay, it's okay. Sorry, sorry. Kau buat rotate tadi. Oh, kau boleh. Ah, itulah, kau boleh buat rotate tadi. Tak boleh lah. Go, go, tak boleh lah. Kanan kau, ah, tak boleh lah. Tak boleh, tak boleh. Bawa kau diorang, bawa kau diorang. Tipu, tipu, tipu. Saja, saja. Tak boleh, tak boleh. Tak boleh. Ni, tak boleh ni. It's okay, okay. Tak boleh siap lagi. Eh, cerak dia, hei. Wow. Haiya. Haiya. Eh, kau mau nak sial. Haiya, lalala, salah. As. Haiya. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Subhanallah. Balas, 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 balas. Hamlah, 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 hamlah. Siapa nak cakap dengan Allah? Allah. Tak baik tau. InsyaAllah, subhanallah. Hey. Oi. Anak siapa diculik? Culi. Anak, anak kawan diculi. Culi. Subhanallah.
Alhamdulillah. Ya boleh menang tak? Alhamdulillah. Subhanallah. Pujikanlah dosa-dosa. Aku buat beat dia. Ah. Buat beat lah. Baik, bagi. Baik. Aris, kau diam lah, sial. Sorry. Aku dah ambil aku pilih ni, habis aku nak ambil lagi. Tamak tu. Tak, bodoh sial. Nak double play bagai. Bodoh sial. Kan wazul. Baik, Mat. Baik. Main tak dulu. Baik, baik. Ni, tak kena ni. Aku pun tak kena ni. Jangan risau. Bodoh pada dulu. Eh, baik. Tak kena lagi, baik. Oh, kena, kena. Lagi, lagi. Anjay, anjay. Eh, kenapa dah suruh mak aku pergi reinforce pun, sayang? InsyaAllah. Kasih aku control kau. Kadang nanti aku panggil Syekh Aikul. Hai? Aikul Syekh. Syekh, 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 Shimura. Azri, hashtag buka Syul. Ha? Oh, okay. Hash belakang. Yang kat, apa ni? Dah buka? Visa. Visa. Oh. Tak lah tu aku reinforce lah. Oh, kau reinforce eh? Ya lah, sorry. Budu kau ni. Breaching. Itu tak ada cam lah, Mai. Wah, yellow dorang lah, shout the fuck. Top bottom. Dekat yang yellow door. Dek, dek, dek. Allah. Tipu lah, sial. Ni mati lah, sial. Guru dia anjing. Yellow tag eh. Oh, spider, is it? No. Razi. Bapak Rice Haru. Ish. Eh ya, spider, spider, ada tu spider. Cam dah gone. Kita apa? Dah boleh, boleh menang kot insyaAllah. Bah! Oh! The fuck was that? The fuck? Okay, last kat luar kan. Eh, bet. Dia kat left side main bridge lah. Eh, dah buat. Ini apa ni? Jogi. 11 kills. Baik Anish, 11 kill. Lanjutkan. Lanjut. Jujur. Jujur on debit. Bahagiakan dia. Dia. Ku sayangi dia. Dia. Seperti ku menyayangi. Seperti COVID-19 yang tersebar. Sorry. Engkau tak cibuk. Ya Allah. Jubuk. Eh, cakap pasal cibuk kan. Macam mana Cina boleh hidup kan tanpa cibuk pakai? Aku nak tanya, diorang pakai tisu ni sah? Diorang pakai tisu, diorang cucuk je jubur diorang. Eee, like what the fuck sah? Ada tai juga kan sah, jangan dulu lah. Tak sengit sah. Ui. Kumpul dengan Cina yang setakat nak tahu ke. Cina apa? Pakai tisu all the way apa? Diorang ambil matai je lah jubur diorang. Oh! Oh my god, nah tak perlu sah. Fuck bro. Oh, aku teringat video tu lah sial. I clean for you. I cannot get that image out of my head now bro. Abi ada jago-jago. Oh no, Nas, why? Diam dulu, diam. Nas, diam sana tu. Nas, why? Like why? Corn. Chocolate corn. Corn eh? Chocolate corn ni sial. Coklat makan je. Eh, kau tu yang apa tak yang tak tahu kalau bilang. Pil coklat. Pil coklat apa? Oh, yang dia jilat berjubur tu kan.
Ah, kau bicara lagi mak ah. Pil jul. Pil apa? Coklat. Apa tu? Yang kau tahu dia punya, yang kau kena macam keluarkan dari pil daripada punya benda yang soket tu. Yang macam M&M tapi bukan. Tak tahu. Serius ah, aku pergi kau office. Eh, office saya jaga dekat Aduh. Eh, jaga office, mat. Ah. Kimak babi ya, saya aku malas nak main. Serius. Bro, kau coklat jugo. Bro, office big. Game pay, aku pay game bug bro. Sat saya. Ah, fuck me lah, bro. Ranak lah bodoh. Aku dah bawa aku. Bisa tu ranak lebih main lah saya. Kalau dapat main dapat ni susah tu. Pantry. Bos adik. Ni kau bunuh pantry ni. Apa dia belakang pantry fish. Kacau ni, kacau. Fuck. Dah side. Terima masuk sih. Kau dengar kat sini. Oh. Bodoh lah. Aduh. Oh, sial lah. Ni. Ni BJ dah lagi slow pasal nak pergi punya Thunderbird. Dah apa dah apa. On the channel buat gembem osar tu lah. Oh, wuh, on the channel. Wuh, tak. Sama lah, baik. Aku pun tengah layu ni. Layu. Oh, salah. Rahayu. Eh, cik rahayu. Rahayu makcik aku, sial. Cik kau. Eh, saya. Siapa makcik kenal Cikgu Nohan ni? Siapa tak kenal? Danish lah tak nenek kenal. Nenek aku, baik. Hah? Haa, nenek Zara. Hey. Eh, kau tahu Cikgu, apa Cikgu Saleh? Tak tahu. Tahu, tu izahannya. Oh, Saleh. Izaannya aku selalu pakcik. Aku selalu di Saleh. Yang cikgu Saleh yang dia bukan Saleh, dia Sally kan? Haa, betul. S-A-L-L-Y. Saleh. Aduh. Aku cik. Ya, bodoh kau pun. Nih.